السلام عليكم. Hari ni aku kenduri setiap Jumaat nasi lemak sedekah ni. Saya kisah siapa kot lalu-lalu main lamik lah. Hari ni percuma. Assalamualaikum Tori. Tak nak habak kat depan. Hari ni lalu ambil makanan percuma kan. Baik, terima kasih. Asak gila api ambil kuih ke apakah? Dia baru untuk buka payung. Asak gila kot dah setengah jam. Buka. Hei! Ma pakai kasut. Ada paku ke apakah? Lama ni bilik you nak siap ni. Lama tak nak siap dah. Kan, insyaAllah. Aku tu yang sengak sikit tu bukan pasal apa. Kemarin punya lah letih. Oi, tak samalah zaman budak-budak dulu duduk posing sana sini, sana sini, sana sini. Melompat lah, tergeliat lah, apalah, berpintai lah. Nah, ni bila dah tak boleh. Orang kata apa hari? Apa badan? Bentan! Haa. Jadi hari ni kita kena buat sup lah. Dia boleh main macam nak demam untuk rasa. Kita duduk. Buat sup pun susu kayangan. Eh, bapa, patut dia. Nak try ni. Buat lebih-lebih lah, bapa boleh masam berdengung malam ni pun. Tunjuk tempat perah limau tu hak barunya. Beli kat overseas. Ini beli kat London kat ni. IKEA tak ada. Yang paling kamu cari kat IKEA. Oi. Kenapa ni pun beli kat mana? London lah. Kat Mekah? Ubin laut? Oh, international dapur kita ni. Eh, apa tu lah. Eh, rasa asap ni masam dengu hilang biji mata hitam. Aku pergi ke belakang kepala. Macam rasa tu. Macam-macam tu boleh angkat buang aku. Kesha balik kan tengah hari ni? Ada meeting. Balik. Okay, rasa semua elok, sedap, elok, pekat, masam. Angkatlah macam-macam tu. Tak ilas. Aku nak makan baru kita lempak. Apa nama? Bawang Holland dengan batang sadri. Jom nak masak. Eh, tapi yang ni kalau kita hangat-hangat pun sedap pun kan. Awal-awal tak pergi bawang dia kecut. Prepare je lah. Tak pergi aku cun-cun-cun-cun-cun-cun. Balik je mak. Cun-cun-cun-cun-cun. Akulah ni dah jadi macam orang perempuan dah match tudung dengan baju. Nanti duk match ke apa baju Melayu dengan kebelekat. Tadi ambil hak tu pasal nak matching dengan baju Melayu baru siap ni. Dia ada belang-belang halus beli kat Tanah Isi tu kan. Cantik. Benda tu duduk di bawah. Kena angkat selai-selai pupu. Tadi apa ambil. Kena lepas hak di atas. Lepas tu ni baju shoot semalam. Nak gantung balik. Ini brand new NU. Brand ni aku dah beli lama tu. Dulu start dekat masa tu pergi mana, Istanbul. Cantik brand-brand ni. Baju dia linen ni. Apa pula? Eh, jom lah pergi mandi lah. Eh, tekan sikit line. Aku tak mau ada line. Tak kira nak selisih susah. Nampak dah mini. Ah, dah basah kena ni. Ayah.
Bismillahirrahmanirrahim. Eh, buka lah ayah limau kasturi tu. Gula. Tak basing. Makan hampa. Apa? Makan sedap je, makan nasi je ni. Sedap lah, tak tak sedap. Ni tulang pun dah luruh. Eh, tulang isi pun dah luruh dengan tulang. Okey, jom jom jom, lapar tergedik-gedik. Hmm.